Banyak-banyak jin, jin apa ya? Hello, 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 hello. Terima kasih kerana anda memilih Koko TV. Cikgu, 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 saya teka-teki. Banyak-banyak-banyak. Banyak apa yang sikit? Sikit banyak. Sikit banyak-banyak sikit. Banyak sikit. Alah. Alah, boleh sah. Banyak ni, cikgu. Sikit dah. Sikitnya. Dah, dah. Lagi satu cikgu, lagi satu cikgu. Kau dah jawab apa ni? Kau dah jawab apa ni? Dah dua cikgu. Cikgu. Banyak-banyak jin. Jin apa yang dalam air? Jin dayu. Banyak jin apa dalam air? Jintik. Itu nyamuk. Nyamuk tu kan jin. Tanya jin kat dapur aku tahu. Banyak-banyak jin. Jin apa kat dapur? Jintan mana dan jin. Udahlah. Kuasa pula. Okay, nyanyi. Kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okay? Okay, sedikit ya. Janji. Okay. 1, 2, 3. Okay, subscribe. Terima kasih.